So ya, yeah, mari kita bermain game Outlast 2. Sambungkan kepada episod sebelum ni. Dan ya, yeah, kita di dalam cave. Maksud saya mines. Ya, yeah, kata Blake mines. Nah. Nah. Okay. Yeah. Kuat dia, dia bisik. Macam mana dia dapat kuasa tu? Kuasa boleh bisik dia jauh. Telepati. Okay. Okay, sebelum ni kan ada raksasa tu. Siapa tah tu? Dia main sini kan. So kita kena hati-hati eh. Boleh lari dalam ni. Tengok eh. Nampak. Boleh sprint. Sprintas. Okay. Kau lagi mana ni? Straight out. Boleh jorok sini. Oh tak boleh. Main jalan je ni. Alamak. Oh, oh. Okay. Okay. Jesus. Oh. Okay, okay, okay. Kita kena lalu sana. Oh, man. Aduh, jangan pergi sini, bruh. Oh, shit, shit. Jangan pergi sini, shit. Dah. Wuih, dia jalan seram, babe. Okay, kita kena pergi ke... ke... ke mana ni? Sana kot. Eh, tak. Eh, hilang pula dia. Oh, okey, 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 okey. Okey, dah. Teki-teki. Ah, satu-satu je ada teka-teki. Impressive. Ada teka-teki game ni. Tak aku sangka. Nah. Hilang orang. Wait, wait. Hey. Lampu. Okey. Okey. Sini boleh check kan. Okay. Ada bateri? Tak ada. Alamak, gelap. Aduh. Dari mana ni? Biasa ada. Okay. Yeah. Ada dua switch. Okay. Oh. Mama Hijau. Kejar. Weh, dia tak kejar weh. Alamak. Okay. Dia tak pergi sini kan. Kita beranikan diri. Ya Faris, beranikan dirimu Faris. Game ni kejar-kejar je. Kan. Okay, dia pegang cahaya. Dia gaul bobo. Tiba lah depan mata aku. Oh, sudah. Okay, dia tak ada. Oi, wait, wait. Dia kat situ. Dia kat situ, man. Oi, eh, minggil. Aduh, waya-waya ni. Pening pula aku. Eh. Aku lompat eh. Oh. Okay, dia takkan lompat situ kot. Alright. Huh. Alamak. Jalan mati. Tugi sini. Oh, intense, intense game dia. Tapi dia tak kejar eh. Dia pun gelap. Oi. Okay. Boleh pergi mana ni? Okay. Boleh naik? Tak. Okay. Tempat baru ni. Tak di spoiler lagi game. Tempat baru, babe. So, aku dah pergi mana ni? Sini tak boleh. Sana. Sana lagi tak boleh. Kan? Oh, boleh. Oh, okay. Okay, tolak lagi, Blake. Nah, Blake. Macam tu, Blake. Nah. Oh. What did you do to her? Siapa cakap? Oh, aku tahu. Dia mesti sekolah tu. Macam mana dia boleh sesat? Ada apa sana? Oi, jangan langgar aku. Oh, tempat baru. Hai. Oh, dia patah balik. So, sana ada apa? Mari kita lihat-lihat dulu.
Oh, lihat, lihat. Oh, ada batu. Tak ada bateri ke? Bateri aku dah habis eh. Wah, tinggal satu je. Ya. Bukan kau nak find Jessica. Jessica kau nak selamat kan? Lin kau nak selamat kan? Dia boleh interact lah. Bekal dia... Oh, okay. Bekal dia spice lock. Dah tu. Kau check dia boleh? Block juga. Tu macam mana? Okay, laju lagi. Maju bro. Okay, tunggu. Okay, dia patah balik. Kita tekan mekanisme. Aktifkan laluan dia. Kita akan tukar laluan dia ke arah sana. Dan dia akan meletup ke boom. Nah, macam tu. Okay. Ha. Stand by bro. Mak. Serius? Serius lah, man. Aduh, man. Macam lah kau, man. Minta-minta lah jadi, ya. Aduh. Okay. Haa, begitu. Haa, macam tu. Wih, apa tu? Mak, rasa tu. Lari. Siut. Asal monster tu kat situ? Aduh. Aku jadi tak keharuan. Oh, sini. Jalan mati. Okay, sini. Okay, betul jalan ni. Alamak, disuruh turun. Serius bro? Ada tap... darah. Aduh, lagi dalam ni kita pergi ke bawah ni. Aku risau monster tu je. Terkejut aku. File. Dah, terkorak banyak bro. Mana nak pergi ni? Sini kot. Ya, berapa? 800 feet. 800 kaki di bawah. Nope. Like I do. Lagu ke tu? No, like I do. Mak kai jauh. Lari. Lari, Blake. Mak, dia kejar, mak. Oh, man. Blake, lari, Blake. Kan dia capat tangan aku. Wee. Seram babe dia. Aduh, nasib dia automatic crouch. Jauh lagi dia. Lari bro. Selamatkan diri bro. Blake. Aku jadi sejuk kaki aku. Okay, lari. Jangan tengok belakang. Kiri kanan. Oh, okay, jalan. Okay. Macam tu bro. Wait. Aduh. Hai. Dua orang. Orang je tak ada. Aduh. Lari balik. Dekat balik bunyi dia. Lari, Blake! Jaga kuat-kuat uji dia! Siut! Mana aku dah pergi? Apa pasal kuat ni? Uji dia kan? Gila lah. 3D, babe. Kalau kanan kan, dia ada belah kanan. Kalau kiri, dia ada belah kiri. Jump scare. Game ni banyak kerja-kerja. I like it. Nope. I don't like it. I love. No like I do. Lagu apa lah? I like I do. Macam lagu Zain Malik. Zain Malik eh. Aku tak hafal lho lagu tu. Oh, naik. Ada orang babe atas tu. Intense. Bruh. Asal kau turun. Black. Tak nampak pula tangga situ. Naik atas ni, Blake. Kau tu turun buat apa, Blake?
Aku risau makhluk tu kejar, babe. Tu mesti guardian dia. Yang tadi yang kejar kita tu permaisuri dia. Aku tak tahu lah cerita dia. Jumpa makhluk baru lah. Kejap jumpa mokcik tu lah. Kejap jumpa aura kampung lah. Aduh. Okay, ni naik atas. Panjat, Blake. Jatuh, Blake. Nice, Blake. Ke sini ke? Oh, tak boleh. Sangkut. Nyangkut. Ke mana ni? Atas ni ke? Oh, ya. Yeah. Oh, begitu. Apa ni? Pick. Hah? Tu apa tadi? Ada baca... Baca dia nak bagi sesuatu. Aku tak tahulah. Dia nak bagi apa. Ada something. Nope. Oi. Eh, ulat-ulat. Banyak ulat ke? Keep berulat-ulat. Okay. Aku dah start tadi. Tempat kereta api tu. Gila. Lama juga aku start tadi tu. Alright. Ni tempat apa lagi? Hello? Ya, apa tu? Sisa nak turun bawah. Aku okey je. Nasib aku tak nampak muka dia. Gelap. Oh, dia rampas kamera gue. Shit. Jangan bercarut, Paris. Dosa. Ya, ya. Nak pergi mana ni? Kat belakang. Oh. Kita mabuk. Apa tu? Oh. Weh, ni makhluk tu kan? Mak, dia buat apa ni? Aku harus ronda-ronda dulu. Shusha tu. Mana Blake? Oh. Yo bro. Nak join bro. Yeah. Bro, aku nak join bro. Eh, seram. Oh, Lin. Aku lupa Lin. Nak samakan Lin. Bukan Jessica. Tapi samakan Lin. Hei, seram, babe. Dia makan lumpur. Dia macam pakai crown. Lepas dia sal-sala kat lumpur. Kat muka dia. Oh. Jessica. How are you? Oh, akhirnya aku jumpa juga Jessica. Udah dia lari-lari daripada Jake. Apa? Blake. Jack pula. Blake. Tak pernah aku rapat-rapat dengan Jessica. Selalu jauh. Dia suka lari. Oh. Blake jadi kecil. Kecil budak-budak. Then you have to give up. If you say I win, I'll let you up. Okay. You have to say it. You win. Okay? I'm KO. Yui. You're such a pushover, Blake. Hey. Wow. I like it. Woo. Dah tu? Kenapa kau depan? Kau sepatut belakang. Dah. Oh, kiranya aku kawal ni lah. Kawal si Jessica. Eh, Jessica. Nak gimana Jessica? Eh, ni macam tempat aku kenal ni. Tempat kita waktu first tu. Lari daripada makhluk tu. Lepas tu kita pergi bawah tanah. Lepas tu kita keluar daripada sini kan. Eh, iya ke? Kasi lah, ni kantin ni. Oh, betul lah kantin. Hey Jessica, aku nak pergi sana Jessica. Olah. Apa? Tak buat apa pun. Dia jalan siri. Eh Jessica, kau dah tahu tak? Kau jadi hantu. Kau kat sana tu. Tiba-tiba kau muncul kat sana. Dia tempat aku keluar tu Jessica. Tempat aku lari-lari daripada hantu. Hantu dia macam bawa anak. Dia joget-joget. Tak ada jump scare kan? Okay. Go ahead. Ni siapa lagi ni? Apa le kepala dia? Sorry, Father Loudermilk. We stayed after school for journal. We were just leaving. Let's step back into class, please. Blake? Kelas? You're not in trouble yet. Mana ada murid? Tahu seorang. You don't want to get in trouble, do you? Kepala kau kenapa? Just stay with me. Sensei. Ya, sensei. I want you two to tell me what you were doing in here. Were you misbehaving?
Do I need to call your parents? Jessica, do I need to call your father again? No. Panggillah. Please. I only want us to be friends. Nobody's in trouble yet. Yeah. Does one of you think you can make this right? Jessica? Jessica, look at me. Will you pray with me? Will you help me make this right? Why don't you go along home, Blake? Don't go. Did I interrupt something between you two? Yes. It wasn't like I'm a cutest couple. Cutest couple. You won't say? You know, shame is a gift from God to let you know right from wrong. And what you want is very wrong. Go home and pray. Stay. I want you to stay. Stay. Blake, please. This stay is awkward enough. Nothing's the matter, but I need you to leave us. Don't. Don't. Everything's okay. You can leave, young man. Walk away. Oh, oh, oh man. Aku tak nak tinggal Jessica seorang-seorang. Tak apa, aku tunggu sini je lah. Tak boleh. Apa dia buat dalam? Hello? Baik. Hilah bunyi. Bukan soundtrack dia, bunyi lain macam ke? Okay, minum. Tak boleh. Dorok. Tak boleh. Wish, aku, aku nak masuk dalam. Apa jadi kat Jessica? Tak boleh ke? Wish. Wey. Lain macam ni. Lain macam ni. Aduh, aku apa lagi ni? Oh, kelapan. Nah. Tak boleh pandang belakang. Good. Okay. Kita stand by. Lepas tu kita lari. Atau ada trigger sesuatu ke? Ke depan ada hantu. Tak ada. Tak ada, tak ada. Cak. Hello. Dah mimim juga. Wonder Pet, Wonder Pet, kami datang. Ya, ya, ya. I'm on the way. Eh, Blake. Eh, Blake, Blake. Jessica. Huh. Jalan je, relax. Sabar, Jessica. I'm coming. Wonder Pet datang. Menyelamatkan Jessica. Ya. Yeah. Oh, man. Sabar, Jessica. I'm coming. Aduh. Baik, diam Jessica. Nah. Ni aku pun dah tengok juga. Kenapa Jessica mati? Aku rasa dia jatuh tangga. Alamak, sian ni mata dia terbeliak. Alamak, ada orang. Dia kejar aku tu. Nah ni korek. Straight boy, straight boy, Black. Straight boy. Blake, mak. Aku ingat lompat situ. Tak guna. Wuih, nak runtuh kan. Kiri kanan. Oh, straight, straight. Tutup, tutup. Tak boleh tutup pintu. Oh, ya, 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 ya. Aku lari, aku lari, aku lari, aku lari. Ah, ke mana lagi ni? Hah? Lin ni selamat ke tidak? Tu je persoal aku. Jumpa-jumpa je Jessica. Tempat dia nak roboh ke? Nak runtuh. Ni weh, batu kapur kau. Ni main ni korek apa je lagi? Fuck! Fuck! Lin! Oh, Lin, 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 Lin. Lin. Come here, Lin. Aku main berapa jam dah, Lin? How? Lin. Are you pregnant? Oh, itulah. Lin ni pregnant, bro. Dalam sehari tu, Lin boleh pregnant. Tak sepanas siang. Dah besar perut dia. Dah, lagi dia rakam, bro. Bateri mau habis ni, bro. Boleh jongkok. Okay, rakam-rakam. Ini tempat-tempat saat genting. Oh, yoi, sangkut. Okay. Rekam ni tempat saya yang paling genting sekali yang pernah dilalui oleh Blake.
Dan Jessica, dia mengandung Sai ni dan memerlukan rawatan segera dan mencari tempat perlindungan segera. Bukan segera. Oh lama, macam mana ni? Aku ajar lah mana? Oh bawah ni kot. Alah, susah tu bawa Lee ni. Aku tak tahu jalan mana ni. No, nyangkut. Hai, aku nak pergi mana ni? Woi, bunyi dia. Seram. Woi, ya ya. Oh, kilat bro. Okay, apa tadi? Ya salah ada matahari ni. Subuh. Oh, siap ada kilat bagai. Aku jadi keliru. Hoi, bakal otak keliru dulu. What the fuck? Diam, jangan mencarut. Dalam hutan. Ya, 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 ya. Kita kena cari tempat safe untuk Jessica baling, cari tempat perlindungan daripada angin ni. Ribut ni. Ribut atau fun. Rasa je nak habis lah game ni. Ya, penamat. Ya ke, Lin? Ya. Lin kata ya. Nak penamat dah. Kita habiskan. Habiskan secepat mungkin. Nah, nah, nah. Tukar aku jalan ni. Oh, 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 oh. Uy, macam betul. Oh. Okay, okay. It's too dangerous. You can't. We can't stay out here. Help me down, please, Blake. Okay, okay. Jesus. Be careful. Oi, hati-hati. Be careful kalau otak kau, Blake. You okay? I'm coming down. Kau main lepas je. Kau sekali masuk dalam tu, satu dah. Blake, Blake. Dia suka sengaja kan? Tak boleh dimaafkan ni. Kau Blake kan? I need to lie down. Back here. Ni, katil ni. Baring bro. Eh, baring sis. Okay. Okay. I just. It's gonna be okay. Cuma ada dia boleh mengandung. Heran aku. Oh shit. Come on. Aduh, mochi tu. Lari, lari, Lin. Lin, aku kena mochi tu, Lin. Bahaya dia, ya ampun dia. Seram. Tak boleh top up pula tu. Wah, aku lalu mana ni? Oh man. Wey! Terkejut aku. Wah! Aduh. Ya ya, aku tengah mati ni, Lin. Sabar, Lin. Lagi dipacak eh. Mati ke? Alah, mati apa ya? Lari, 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 Lin. Oi, terkejut aku. Di kat belakang rupanya. Okay. Okay. Lah, boleh shift. Bongok tu boleh shift pun dia. Tekan lah. Ya, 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 ya. Tengok belakang. Okay, dia tak ada. Boleh shift. Oi, oi, oi. Aku nak lalu ada. Lah, Lee ni yang tak boleh nak, nak. Tak boleh nak. Corner-corner banyak. Dia ada limited. Limit. Okay. Seperti macam ya. Okay. Lari, lari, lari bro. Bro, woi, lo bro, lari bro. Woi, dia tembus tu macam hawk. Aduh, first time dia aku mati kat situ. Eh, mochi, mochi, tobal lah mochi, oi. Ambil kau butter pipe, makan dia. Apa, besi plumbing kan. Minta-minta lah pelambi tandas tu. Yo, dia mati babe. Sadis oi. Darah dia. Kau hidup lah tiba-tiba. Balik-balik bro. Eh bro lagi. Sis. Sini ke sis? Jalan dia. Bukan. Sana. Silap. Aduh. Ajar lah mana ni. Kalau bukan kat situ, kayanya gimana? Oh, straight. Alamak, straight rupanya. Woi, buat kau. Alamak. Tak boleh situ, Lin. Cari jalan lain, Lin. Sini kot, Lin. Lin. Kita akan mana ni, Lin? Makin pelik, Lin, tempat dia. Gelap pula tu, Lin. Lin.
Hoi, Lin! Lin, Lin, Lin! Reboot, Lin. Sabar, sabar. Sabar, Lin. Kita akan pergi ke... Chapel. Tu tempat yang pertama kali je kita sesat dalam tu. Panjang cerita dia. Long story. Pendek kan? Mesti itulah tempat Mochi. Mochi tu bunuh Blake. Dah dia... Seram. Aku menjerit-jerit kat situ. Ada patung ni lagi. Steady bro. Steady Blade. Kau pakai kasut tak? Deska. Hati-hati. Ada kaca depan. Oh ni. Okay. Come on, Lin. We have to get inside. Ya, cepat. Come on, Lin. Lin pada depan ni. Banyak jalan. Wow. Okay. Oh, di chapel dah sampai. Oh, tu orang tu mati. Oh, shit. You need to lie down. I can't do this. You can do this. Tu lumpur dekat rambut Lin. So, aku terpaksa sensor benda tu. Cut kat scene. Nanti aku render, nanti aku kat scene lah. Sebab, yeah. 18 plus. Aduh, Lin mati breh. Aduh, Lin. Pernah aku cari kau, Lin. Kau mati cari tu je, Lin. Dan ada orang bagi tahu yang Blake dengan Lin ni, dia pasangan suami isteri. Macam itulah. Betul ke? Ke couple? Ke belum berkahwin lagi? Dia pun masih couple. Aku tak pastilah yang tu. Nanti aku tengok lah summary dia. Like in Beauty and the Beast? Oh, you mean drama. The play. Ya, apa hal? We're saving for the, like, actual night. We are. Okay. We, like, cheek kiss. So, like, is she your girlfriend? Siapa? Tell me, or else. Or else what? Dia masa lah siapa? Lin. Tersilap suara Lin je. Lin Jessica Blake. Oh betul, Lin. Aku ingat lagi aku baca message dekat email kan. Ada komputer tu. Aku baca daripada Lin. Message Jessica dengan Lin. So Lin lah. Mereka berkawan dari dulu. Lin dengan Blake. Ni Mr. Lot. Mr. Not. Knock. Dia rasa dah penamat ni. Aku still tak dapat idea lagi kenapa dia macam ni. Huru-hara macam ni. Boleh gerak mouse ni. Gerak apalah. Ni anak siapa lagi ni? Oh, anak Lin. Lupa. Lin? Anak dia ke? Ha bro? Besar jubah bro. Oh dah siap. Subuh tadi rupanya. Tapi subuh matahari terang macam ni. Ya ke subuh je ni? Tak kan? Dia bulan. Tu apa lu? Macam tak peletuh ke matahari tu? Sianya. Gantung diri. Tak dapat. Jalan pun melalut. Mari baby. Lin dah tak ada. Aduh, lupa aku tengok Lin kat belakang. Untuk kali terakhir je Blake melihat Lin. Rest in peace Lin. Apa hal dia? Ramainya mati. Berperang ke apa?
Ush, you dahsyat ni. Korang dia apa? No. No. Mata dia meletup, bro. Quantum. Aduh, tempat dia lagi. Hello. Tak ada apa si dia. Si dia ada apa? Eh, lagu. Tak boleh ke? Diam. Ha, ya. Kau diam kan kata sunyi pula. Okey, okey. Nampak dia kita dari depan ni. Dan, ya. Hey, Blake. Hai. Jessica. Try to find me. Oh, sana-sana. Aku dengar dia. Speaker aku menghala ke sini. This way, Blake. Oh, depan ni. Kau main nyorok eh? Eh, Jessica. Ingat lawak, kelakar. Sini eh? Oh, sini. Hello, Jessica. Well, Lin. Where is Lin? Kata Lin ni sekolah satu sama sekolah. Apa? Sama bumbu, sama sekolah. Ha. Satu sekolah lah. Tapi ya jumpa Jessica. And send me quietly to sleep. Watchful Savior, wash away all I've been wrong today. Help me every day to be gentle, gentle, more like thee. Tihi. Okay, dah habis lah. Rasa dah habis eh. Aduh, habis lah. Game kejar-kejar dah habis di sini. Ya, tepuk sikit. Inilah dia punya demen. Okay, sampai sini saja Faris PSK dan tak ada continue dan dia pergi ke new game dan dia ada chapter saya silap. Wah, ada banyak chapter ni. Dan dia ada recording yang kita record ni sepanjang perjalanan tu. Dan ada yang kita tak record ni, Hang Jessica dan ada yang kosong-kosong ni kita tak record. Sinners in apa tu, Root and Branch kita tak record. Banyak jugalah tak record time gameplay. Aduh, merugi kan? Ya. Yeah. Tak apa. Ha ni. Gila nak rekod. Time kerja-kerja nak rekod. Memang idak lah. Okay, sampai sini saja. Faris Play Skin. Jumpa di next game.